Madani mendengar sekali lagi sahabat semua soalan bertali arus ya ditujukan kepada YB Rafizi Ramli dalam satu uh, program sebentar tadi ya tapi apa yang uh, lebih ya menajubkan kita adalah YB Rafizi Ramli menjawab dengan tenang dan mantap. Jadi inilah ya kekuatan kepada YB Rafizi Ramli yang berani ya berdepan ya dengan soalan-soalan yang tanpa ada tapisan ya tanpa ada kawalan dan sebagainya. Jadi sahabat semua sekali lagi saya ingin membawakan anda untuk mendengar soal jawab ini khususnya ha, yang mereka-mereka ha, yang terlibat sebagai penjahat awam, orang awam dan juga YB Rafizi Ramli yang menjawab soalan-soalan tersebut. Jadi mari kita ha, tonton bersama video ini. Belum kita jadi negara tua. Yang lembaga ruminan, ruminan tu. Um, kerajaan sekarang tengah melihat perancangan menyeluruh daripada perspektif food security, agricultural sustainability, dan uh, menjelang akhir Oktober ini kita akan siapkan banci pertanian. Dan banci pertanian yang terakhir dibuat tahun 2007. Maksudnya kita punya data mengenai pertanian ini, ini memang outdated sangat dah. Jadi dengan data terkini. By end of um, October 2024 Itu membolehkan kita relook at the whole planning Dia bukan sahaja ruminant But the whole value chain Of agriculture dan juga um, food security And obviously antara banyak-banyak SSL ni uh, Maksudnya setiap bahan makanan, tanaman tu Kita ada self-sufficiency level kita sendiri Ada yang 80% Maksudnya Paling kurang 80% mestilah dihasilkan di dalam negara kita. Supaya 20% saja kita importkan. Yang paling teruk sekarang ni ialah ruminan lah, daging. Daging kambing, biri-biri dengan lembu. Kita import hampir lebih daripada 80%. Our SSL is about 20%. So obviously kalau bila kita tengok daripada SSL, um, obviously ruminan itu akan jadi a big um, priority. Dan saya ingat daripada situ Prof, then we can work backwards and see if we were to increase this daripada 20% to 50%, that's the very, uh, I mean the least that we could do, um, what are the steps taken? I can share with you contohnya, uh, Kementerian Ekonomi, we have been talking about how do we create uh, satellite um, uh, cattle farming uh, yang high-tech punya, cuma kita tak boleh ulang kesilapan lepas lah. Buat besar-besar, betul tak jadi kan? So we are thinking about how it has to be sustainable and for it to be sustainable, the cost has to be managed, the technology has to be managed, then they must be replicable. So I think the process akan berlaku begitu. We'll start with the right data and uh, that will give us the right assessment and then sudah tentu uh, dalam RMK 13, so uh, food sustainability and security is a key feature to it which will cover ruminants dan yang lain-lain. Yes. Uh, hello. Okey, salam uh, <laughs> sejahtera. Uh, saya bersambung dengan bila sekejap tadi. saya Dr. Teo, ahli mm. Majis eh uh, untuk Majis Perbandaran Sepang. yang kita poin pertama yang YB kata tadi saya rasa maybe just one thing uh, I ask for your attention. Kalau we are going for uh, self sufficient food production. Mm. I think di Malaysia we miss one point. Kita tadi olah industri kita untuk menghasilkan mesin agriculture. Hmm. What I saw is everything all those machines are imported. Terasa isu ni bukan setakat produktiviti, but it's towards a long-term strategy. How we are going to uh, have a higher uh, productivity and efficiency in our agriculture industry. And uh, dengan dengan orang muda yang makin kurang, that is no other way. That is the only way we should go. Dan saya harap kalau perancangan Malaysia ke-13 ni uh, kita bagi fokus betul. We need to develop this kind of industry uh, to produce a uh, better machine untuk agriculture kita. That is first point. Kedua, Abi uh, kita semalam Selangor uh, ni memang ada perancangan Idris. Integrated Development Region of uh, South Selangor. Dan uh, kita tengok ke masa depan memang pembangunan untuk Selangor akan berada di uh, selat, uh, bahagian selatan Selangor. Dia akan berlaku. Kan? Kelang, uh, uh, Kuala Langat, Sepang. Kawasan ni. Dan uh, quick one, saya nak, tak nak elaborate panjang YB. Saya rasa adalah penting untuk diadakan dandasan kereta api uh, South Selangor yang mungkin menyambungkan port Kling, uh, port ke, uh, Pulau Keri yang akan dimenggunakan dan juga KIA. Uh, seterusnya mungkin ke Negeri Sembilan. I think this will bring uh, great economic benefit to the development of uh, South Selangor. That is another point. Uh, next will be um, quick one dengan KIA. I think kerajaan persetujuan mungkin perlu ambil tindakan sebab KIA sekarang, saya sebagai ahli majlis, memang kami banyak kali kami bincangkan benda ini, tapi tak ada penyelesaian sebab KIA stakeholder MHP, Malaysia Airlines Holding Seringan Berhad, dan jalan dia, jalan milikan JKR ada kawasan tertentu, majlis perbandaran Sepang, tapi kadang-kadang KIA, KIA sekarang WB dia tak menggambarkan gerbang pintu negara. I tell you, the image we don't have. So this is probably one of the aspects that we should look into. Macam mana kita boleh restructure benda ni supaya uh, uh, KIA itu KIA itself ataupun jalan-jalan jalan, -jalan, jalan sekitar kita. So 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 your concern is jalan sekitar ke arah. Yeah KIA. yeah, masa orang keluar dari airport itself. It doesn't represent our image Dia tak menggambarkan Gebang pintu negara Say this one Because of the jalan Ataupun sebab uh, kiri kanan Kelapa sawit Because of the jalan and because of the landscape And because of uh, kita uh, The identity The structure of identity Yang menggambarkan uh, Ini Malaysia Ini Malaysia yang maju Okay this is the point Uh, YB, another point is uh, we know Aeropolis. Kalau kita tengok negara Korea dan China, they give a lot of focus on uh, the development of a concept of Aeropolis, which is a uh, development uh, sekitar uh, sekitar lapangan terbang uh, within 20 minutes or 30 minutes. Because they will great, give a, uh, a lot of advantage for all kind of development. Setakat yang saya tahu kami pun pernah tanya, pernah bincang, kita memang ada plan untuk aeropolis. I think, but in my opinion, that is not sufficient and it takes years masih tengah saja. It's too slow. It's too slow. Kita kalau berbanding dengan uh, gerakan negara lain. Tapi aeropolis saya, saya, rasa satu pembangunan, konsep pembangunan yang uh, penting, yang kritikal yang kita seharusnya, mungkin kerajaan pusat sebab kalau dari segi PBT kami tak mampu untuk tolak benda tu, tak mampu, walaupun kami walaupun saya banyak bertanya dia tak gerak ke mana pun uh, memang ada soalan tapi memang ada jawapan, tapi itu juga yang kita dengar kita tak nampak, So saya rasa mungkin kerajaan pusat uh, can play a big role right, for this one uh, next, YB uh, uh, kita Masjid tahu yang, juga eh, ini yang dah keberapa ni? Uh, Sebab cue kat belakang dia panjang tak, haa, belakang Satu lagi panjang. kat sini Satu lagi kat sini Then, one more. Okay, one more oh, <laughs> Tiga kat sana Betul, saya, saya ada banyak tapi oh, one more Give haa. me one more chance um, uh, Di uh, CyberJaya Kita tahu Kita tahu limpahan mungkin limpahan dari Singapura Kita sekarang ada banyak data center I think the strategy is uh, Data center yang sekarang Tak banyak mempunyai manfaat Pada kita pun Malah dia banyak memakan resources, kan? Uh, this is uh, we need a strategy. We need a strategy how to capitalize on the inflow of data center to Malaysia, kan? To capitalize in a better way. Uh, put it in short, uh, dekat Sabah Jaya pun banyak data center baru kita ada. Cuma um, saya rasa uh, kerajaan pusat perlu perlu. Uh, Menambah Jaya dan perlu uh, Jaya perlu pencetus yang baru supaya saya rasa kalau in a way Jaya perlu dijadikan uh, nucleus untuk AI development di Malaysia. But we need we need a plan we need a practical plan for that one. Uh, I think that is critical as what you have said dan uh, Bilik sebelah tadi I agree. I myself my PhD is in AI maybe. I see the way is coming but we have to act fast and we have to capitalize on this one. As we see, kalau kita perlu ambil Cyber sebagai nucleus MSC, we have to build on that one. We have to build on, and we need we need a, a much a solid plan untuk uh, bawa masyarakat Malaysia, industri di Malaysia to move forward with AI. Thank you. Thank you. Baik, ada lima. Eh? Very quickly, satu pasal Uh, agricultural machine uh, that is memang key focus in fact kalau tengok kepada lima sektor strategik negara sekarang kan kita ada advanced ENE semiconductor chip semua kita ada digital and tech product kita ada REE uh, kita ada energy transition actually satu yang kelima tu selalu orang lupa which is modern farming itu juga sebahagian sebab kenapa orang selalu tanya, buat apa Kementerian Ekonomi sibuk-sibuk buat IPR yang melibatkan tanaman. Actually, we are slowly trying to build the capacity of modern farming all over the country. Dan ini akan mewujudkan demand untuk machinery juga. Dan um, kita memang tahu bahawa terutamanya golongan muda um, they Golongan muda ni view modern farming differently daripada pertanian. Dulu pertanian ni cangkul. Sekarang modern farming ni AI, tech, well not AI lah. Tapi apa nama ni at least uh, IOT lah kan. Jadi um, that's part of the plan juga. Memang maksudnya uh, we have to focus on building the capacity for local machine uh, innovation. Kan? Soalan kedua pasal rail track daripada Kelang ke Seremban. Um, memang itu kita cerita jangka panjang lah Maksudnya Kita ada Landasan rail yang Betul-betul mencapai semua tempat Sekarang landasan rail kita ni Hanyalah satu tulang belakang Daripada Perlis pada Besar Sampai ke JB Satu tu je Dia tak ada spur line pun Kalau ada spur line pun Ada line sikit-sikit Dekat Dekat apa namanya ni Uh, lembah Kelang kan, kita If you notice, kita mana ada api kita yang ada spur line uh, Cuma masalahnya Pelaburan yang melibatkan um, Rail ni mahal So we have to sequence it Properly in the planning lah The focus Untuk RMK13 I can tell you, ialah untuk Kita uh, fully Utilize the capacity Untuk rail sekarang sebab kita belanja lebih 20 bilion untuk buat double tracking daripada utara sampai ke selatan. Tapi kereta api tak cukup. Rolling stock tu tak cukup. Sebab tu KTM, kalau komuter, orang marah lambatlah, setengah jam satu. Dia bukan kereta api tu slow. Kereta api tak cukup. <laughs> Jadi, uh, that's why we have to spend a lot of money. Kerajaan dah peruntukkan, I think about 10 bilion untuk beli sampai, I think we will be able to quadruple Kita punya rolling stock tu Untuk tempoh 5 tahun akan datang Dan bila itu berlaku uh, Then once I think we fully utilize the existing capacity Barulah the real industry ni lagi financially viable Kalau so, tidak dia tak financially viable Semua kerajaan kena subsidize And I think once we have that Then I think we can start thinking about the next round of building capacity for rail lah. Termasuklah, um, apa nama ni, spur lines lah. So, saya tahu, saya ingat memang ada satu cadangan mana. Entah daripada uh, um, kelang ke seremban. But, you know, sequencing and prioritizing lah. Yang ketiga pasal infrastructure around KLIA tu. The next round of budget memang telah diluluskan untuk naik taraf jalan tu. We are lucky because tahun depan kita ASEAN. So nak tak nak, kita terpaksa lah. So I think at least the next round of upgrading of infrastructure around KLIA tu akan akan berlaku lah. Um, soalan pasal Aeropolis ni. Aeropolis ni dia chicken and egg tentang uh, whether you have a big Uh, global level of aerospace player, here lah. Sekarang ni aerospace industry di Malaysia uh, dia masih lagi uh, melihat Malaysia sebagai manufacturing outpost. Um, you know kita ada company-company yang banyak um, jadi manufacturer untuk components and parts but we still have not got a very large sama ada MRO ataupun aircraft manufacturing di sini kan uh, but the good thing is so so it's not a chicken and uh, it's the chicken and egg it's not like kita yang ini saya berhati-hati kan kita boleh ada cita-cita kita nak ada aeropolis keliling sepang semua ni kan tapi tu cita citalah lah we can tell people kita nak buat aeropolis nanti jadi macam menteri besar kedah ha? Huh? kan uh, kita nak buat ni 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 tapi tak ada orang nak pergi tak ada orang, orang bolayan pun. Sebab itu, if anything, I think now is the right time kerana global interest to invest in Malaysia is picking up. So bila global interest is picking up, kita boleh align dengan our policy, uh, then then I think kita boleh mula talk to the global uh, um, level of player for them to be here lah. Uh, last question tu saya dah lupa pasal pasal AI dan Cyberjaya eh. Kajian memang dah differentiate sebenarnya different types of data center. The normal data centers dia memang just racks and racks and racks of processors. They guzzle electricity and water tapi kerja pun low level kerja ada 40 50 orang Um, so in terms of uh, cost benefit analysis kepada negara tu we know lah dia dia akan put a strain kepada permintaan tenaga elektrik tapi dia mungkin tidak menghasilkan jumlah atau limpahan ekonomi yang sewajarnya so kita dah differentiate yang kita galakkan dan akan dapat lebih banyak insentif adalah yang bersabit dengan erm um, AI, LLM dan sebagainya. It has to be AI related rather than just data story. So that's that's is happening. Eh. Cuma when we talk about AI ni kan, dia ada two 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 perspective yang pada pandangan saya we will include the planning dalam RMK 13 kan. Satu sebenarnya ialah making sure that the demand for chips created by uh, data centers um will be met by local production kalau tidak kita ada data center banyak-banyak ni uh, semua data center ni dia go to shelf life dia 5 tahun dia kena tukar dia punya processor tapi kalau kita tak ada capacity untuk build manufacture and supply 5 tahun dia pergi import daripada tempat lain jadi kita ni memang store semata-mata so yang itu dalam proses supaya Uh, kita even we are talking about even creating ODM di sini original design manufacturer yang sebenarnya design the whole thing supaya as this data center go through the punya life cycle demand itu akan di, di, dipenuhi oleh tempatan. Eh. Yang kedua ialah dari segi the actual LLM lah. Ha, kan? Um, sama ada dengan kehadiran data center AI companies di sini kita boleh membangunkan kepakaran tempatan untuk kita develop kita punya well at least someone works on LLM here sekarang ni LLM ni ada bilah a very few companies yang LLM is large language model kan cuma the denominator of all this is simple kita boleh bercakap nak suruh ada AI nak suruh ada ni tapi actually siapa yang nak buat ni sebab the expertise required untuk design chip. Dan ni bukan design chip biasa ni tau. Ini GPU tau. <laughs> ni Nvidia type, GPU type ni nak design ni kan. Siapa yang nak design and kalau kita nak kata pasal LLM, actually siapa yang ada kepakaran in this country untuk really work on LLM. So if anything, our challenge is there. People want to come here. Kalau kita bercakap dengan investor, kata, oh, we have the ecosystem, kita nak create the downstream untuk penuhi permintaan. Dia kata, ya, jolly good. Tapi you ada tak 5,000 engineers yang level dia begini-gini, coding dia begini-gini, dia boleh buat begini. That is our challenge. Dan sebab itu dalam RMK 13, banyak fokus tu juga ialah kepada talent development. Because kalau tidak, kita akan terus jadi macam dululah. Cita-cita kita kita tinggi Tapi we cannot meet the gap Because of the talent crunch I have to go to this side dulu Dia nampaknya kena pusing satu round ni Ya adik, dah jawab apa adik? <laughs> Baik, YB okay. uh, izinkan saya mencelah sikit uh -huh, uh, Sedikit ke mana? peringatan Kepada tuan-tuan dan puan-puan yang ingin Mengajukan soalan kepada pihak YB Menteri Kita benarkan sebanyak satu soalan Ataupun maksimum tiga minit untuk bagi laluan Kepada hari ini lain uh -huh sebab kita nampak lebih kurang 20 orang sedang beratur sekarang ni jadi keep it brief and concise ya. Ni waso saya kena berdiri berapa jam ni. Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Uh, nama saya Muhammad Nasri, saya pelajar tahun ketiga Fakulti Undang-undang Universiti Malaya. Hmm. Saya ada dua soalan sebenarnya. Uh, untuk soalan pertama, isu perumahan berkaitan dengan golongan belia. Tersedar bahawa setiap negeri mereka ada pelan mereka yang tersendiri. Kenapa tidak ada standardized plan uh, yang dilaksanakan oleh kerajaan terutama dalam menggalakkan golongan belia untuk mendapatkan rumah setelah mereka graduate? Itu soalan yang pertama. Soalan yang kedua berkaitan dengan ekonomi gig. Kita tahu uh, ekonomi gig uh, satu uh, sumber ekonomi yang telah pun mendapat um, telah pun melibatkan ramai golongan belia sekarang. Sementara mereka mencari pekerjaan tetap ekonomi gig menjadi pilihan mereka untuk mendapatkan sumber pendapatan. Tapi Apakah langkah kerajaan dalam uh, memperkasakan golongan belia ini dengan pemberian latihan ataupun apakah skim yang akan diperkenalkan oleh kerajaan bagi membantu mereka mencari pekerjaan tetap setelah mereka menamatkan uh, pekerjaan mereka dalam ekonomi gig itu sendiri. Terima kasih. Okay, pertama pasal perumahan. Lah kan. Um saya ingat di mana-mana di dunia, lah kan there's a There's a debate sebenarnya uh, Kewajaran dari segi um, Kemampuan ekonomi uh, Sama ada orang muda patut ambil mortgage beli rumah awal-awal Sebenarnya there's a long debate about that lah Sama lah Bila graduate umur 25 Patut ke tidak beli kereta? Patut ke tidak beli rumah? Kan? Uh, cuma di Malaysia ni Benda tu mungkin uh, jadi sensitif kerana kita tidak ada cukup rumah-rumah untuk sama ada transit house ataupun rent to own. Sebab sebenarnya as you grow older daripada umur 25 jadi 30 contohnya lah kan. Your financial ability to service and ownership is a lot higher masa you 30. So, do you really want to pay down everything just so that you can buy a house pada umur 25 atau tidak kan? Cuma saya setuju, memang dari segi supply itu tak mencukupi lah sebab keseluruhan model kita ni ialah kena beli rumah. Kalau sewa pun sewa, uh, sewa kan. Jadi secara dasar kerajaan memang kita nak uh, memastikan ada dua bentuk supply perumahan uh, untuk kita kepada orang muda. Satu ialah transit house. Uh, maksudnya bagi orang pada umur tertentu kelayakan kewangan tertentu dia boleh menyewa rumah tertentu pada kadar yang murah untuk tapi untuk maksimum 5 tahun je because by 5 years you would have gotten the financial ability untuk you mula beli rumah lah go into the property market so satu transit house eh yang kedua rent to own Uh, daripada uh, proses sekarang outright purchase kena ambil mortgage kemudian kena servis mortgage 30 tahun uh, supaya kita bayar sewa tanpa perlu ada deposit mortgage money tapi satu komponen itu uh, contributes towards apa nama ni di di capital part of the house. Hmm. Isu dia ialah supply tu memang tak cukup dan kalau ada pun dia tersangat bergantung kepada kemampuan dan peruntukan kerajaan. Dan bila kerajaan buat tu dia ada another round of complication. Sebabnya sebahagian besar daripada tanah ini adalah tanah kerajaan negeri. Tapi peruntukan daripada kerajaan persekutuan. Ha, jadi kerajaan persekutuan bagi buat semua kemudian serah kepada kerajaan negeri. Jadi kerajaan negeri itu yang maksudnya masing-masing buat kepala masing-masing. Kerajaan negeri tu kepala dia macam ni, ha, dia pilih orang macam ni. Kerajaan negeri yang ini, lain-lain kan. Jadi, memang uh, soal perumahan, uh, I should not give you a direct answer satu, dua, tiga, apa yang nak dibuat. Because my view is, sebenarnya direction tu agak jelas. Kekangan yang ada sekarang ni, ialah pelaksanaannya tu agak berbeza-beza. Kan? So, we need to pull semua jabatan yang berlainan semua ni, kalau kita nak bagi tumpuan, uh, bukan semata-mata dari segi peruntukan yang disediakan oleh kerajaan persekutuan, we also needs to fix the model. Uh, supaya uh, perkara itu betul-betul dapat uh, menepati sasaran, dapatkan orang muda, kemudian kalau dia jadi transit house, memang diuruskan dengan baik, supaya lepas lima tahun ada orang halau budak itu. Ha, kalau tidak, ha, tengok, ha. kerajaan negeri sebenarnya Dia ada kapasiti yang berbeza-beza Jadi you serah rumah kat dia Katakanlah ada seribu unit untuk diuruskan Jadi dia punya kan Kadang-kadang kalau nak buat sewa Dia tak reti kutip sewa Dia tak ada jabatan nak kutip sewa Lepas tu lift rosak So dia banyak isu-isu begitulah Dan yang ini sebenarnya yang menghambat banyak pelaksanaan And I do agree Kita perlukan fresh perspektif dan masing-masing kena berhenti turf war ni. Ini aku punya bahagian, tu kau punya bahagian. Supaya kalau kita nak buat, if we were to allocate billions of ringgit to do this, we must be able to manage it sustainably for a long time. Sebab dia tak boleh outright purchase. Dia mesti melibatkan basically property management. And property management ni, tak ada lagi dalam sistem kerajaan Yang kita ada Hanyalah agensi atau syarikat Yang buat rumah untuk jual Dan buat rumah untuk jual ni Memang tak mampulah Yang muda-muda kan uh, Soalan kedua pasal gig You know Perbincangan pasal gig Semua tu berterusan lah Suranjaya gig dan sebagainya uh, Di peringkat kementerian ekonomi From macro kan Satu I think we need to Be clear about gig ni Um, gig is good untuk orang muda tapi not as permanent career. Especially kalau you pergi university, you dah hatu semua. I think kalau untuk supplement income, get di apa nama ni uh, extra income, fill the gap tu bagus kan. Eventually, you need to go and start your career. Because that's what the investments is in, you know. Country and yourself invested into your education kan. Itu satu. Kedua, Gig ini tidak boleh dilihat semata-mata dari segi e-hailing, p-hailing. In fact, gig yang lebih baik daripada perspektif Kementerian Ekonomi when we were discussing this, ialah how to use gig or remote workers ni untuk tap into international market. Sebab, especially untuk kerja-kerja yang khusus, technical, you know, data analyst, even developers, data scientists, creative artists. Kan? Sebenarnya, uh, the industry in the world has moved in such a way that dia lebih murah dan lebih baik dibuat di negara-negara macam kita. So, dia ada banyak gig platform yang you boleh bid for it. Cuma, kebanyakan daripada yang muda ataupun yang professional, dia tak biasa or they're not trained or dia tak pernah try so i think uh, memang ada perancangan we are looking at it uh, so dia lebih luas daripada semata-mata sama ada kita nak protect uh, grab riders semata-mata we want to make sure that uh, gig ataupun yang kita bincang kat kementerian ekonomi sharing ekonomi ni is used as a platform to tap into international market for us to export our talent uh, without leaving the country, you stay here, but you work for uh, your your apa ni contractor di US ke di Japan. Dan dengan cara itu, I think um, barulah gig uh, as a profession ni is sustainable. Um, hmm. there are different stage of your life yang mana gig kerja ni berbeza-beza. Mungkin masa umur muda buat jadi p -hailing, e ihailing ni seronok lagi. But once perhaps you dah umur 30 semua, You nak kerja full time pun mungkin you tak nak. You nak buat full time e-hailing pun you tak nak. But if you are able to get the salary ataupun remuneration daripada technical gig platform ni and at the same time ada flexibility, that is ideal. So that's part of the overall framework yang yang juga kita pertimbangkan untuk RMK 13 lah. Jadi that perspective tu, It's lebih kepada upskilling, bridging the gap supaya talents kita ni boleh tap into the international market. Ke mana? Ke sini? Ha, ha. Baik, um, izin <coughs> mencerah lagi, baby. Ha? Ke mana? Um, saya, saya, MC, baby. Oh, iya ke? Ha, ha. <laughs> Kalau kita kumpulkan sekali terus lima soalan, contohnya untuk YB jawab, boleh ke, baby? Boleh. Ha. Uh, kita, kita bagi saya menurut harum. perintah MC. <laughs> uh. <laughs> Terima kasih banyak, baby. Jadi kita bagi laluan untuk uh, lima soalan terus Ataupun empat soalan terus daripada sebelah kanan dahulu Okay, okay So macam okay, mana so nak buat? Empat? Empat? Empat ke? Satu, dua, tiga, empat? Satu, dua, tiga, empat lebih, YB Okay, satu daripada sini uh, Satu setiap side Kita mulakan daripada side sini dulu Silakan Tadilah payah aku nak ingat soalan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum uh, YB Terlebih so. dahulu saya ucapkan terima kasih Memberi ruang dan peluang pada kami untuk bersua dengan YB Uh, saya Noshila Binti Abdullah daripada Persatuan Pengasuhan dan Perkembangan Awal Kanak-Kanak Berdaftar Malaysia uh, membawa suara-suara affiliate members uh, berkenaan dengan gaji progresif. Uh, terutamanya kami memang setuju dengan cadangan YB tentang kenaikan gaji itu. Sangat-sangat setuju. Tetapi cabaran kami uh, adalah ketidakkemampuan untuk membayar gaji tersebut kerana ibu bapa tidak mampu membayar yuran uh, yuran yang dikenakan uh, sebab bila gaji 19950 naik campur EPF sok-sok, so, -so, so uh, taska dan tadika perlu menaikkan uh, yuran sebanyak 46% which is not fair uh, to the parents sebab kita also ada servis pada parents tapi saya rasa kebanyakan kita kita melihat taska dan tadika ni adalah business identity sebab kita ada transaksi kewangan sebenarnya but actually it is social uh, apa enterprise to help the parents yang pergi ke kerjalah so saya pun ada hantar surat sahabat so, kami ada hantar surat untuk berjumpa dengan YB But we have done a survey all over Malaysia tentang pembayaran bayar tersebut dan saya harap uh, pihak YB boleh uh, beri peluang kepada kami untuk melihat semula dan lihat bagaimana kita boleh bantu bukan bantu kepada industri kecil tetapi ibu bapa untuk mendapat subsidi daripada kerajaan i think the other countries has done Dan memang ada uh, sebelum ni uh, JKM menyediakan 180 ringgit kepada kapasiti um, apa apa yang sangat tidak relevan sekarang M40 pun tak dapat apa apa tak lagi B40 dan selain daripada itu, YB, saya juga ingin memberitahu sebab bila persatuan-persatuan, bila dia tak tahu undang-undang seperti Akta Persaingan bahawa MYCC telah menyebabkan tiga persatuan negeri yang dikena saman, yang satu lagi uh, diberi warning, satu lagi masih. So, these are the things yang saya rasa uh, Kementerian Ekonomi have to see because kita nak lihat kepada kebajikan dan keselamatan kanak-kanak itu -kanak sendiri berada di taska berdaftar. Okey so kalau kita tengok sekarang Ini kena saman by MICC uh, sebab sebab uh, persatuan itu memberi apa ni memberi cadangan huh? untuk naikkan gaji apa ni um, skill lah sebab sekarang kebanyakan kita charge paling paling rendah lah Perlis, Terengganu, Kelantan and Kedah is very very difficult. To pay, they don't even they, The taska tak boleh afford pun nak bayar Seribu ringgit, so dia orang punya fees Dalam dua ratus Dua ratus setengah, even in KL Tak ada siapa yang berani nak Charge six hundred Because the parents can't afford But we still do it, because we are looking at the child Because at the end of the day, apa yang kita orang buat uh, The end product Is for the children And then dengan bagai-bagai Case uh, Apa ni Uh, abuse dan sebagainya sangat menakutkan dan pendaftaran uh, taska-taska berdaftar sekarang dalam rekod JKM ada dalam 3000 lebih. Yang mana saya tak percayalah because I think 3000 lebih mungkin one state should have that number. So we don't want to lose that taska berdaftar. Itu saja YB. Thank you. Okay. okay, baik. Dan kami sebagai tim Malaysia kita nak Okay Banyakkan keluarga, dia melihat preschool ni. Zaman saya dulu, I'm going to be 50. Zaman saya dulu, saya tak pergi tadika. <laughs> saya terus masuk dajah satu. Ha. Zaman kita orang dulu, sebenarnya, ialah sebab mak homemaker, you pandai-pandailah duduk kat rumah. Saya ingat mak saya beritahu dulu, tak payahlah pergi taskar. Nanti kau pergi, kau belajar main. Nanti masuk dajah satu, kau pemalas. Uh, so we went straight to the just satu. Dulu tak ada keperluan itu lah kan. Tapi keluarga sekarang, parents sekarang, uh, satu sebahagiannya because of awareness pasal preschool lah. Satu lagi sebab kebanyakan daripada keluarga sekarang ni memang dua-dua bekerja. Uh, jadi, ya. Yeah. Ya, yeah, kan? Uh, so, so semua itu sebenarnya tak ada orang dispute the need for preschool the need for early childhood education tak ada orang dispute the issue is bridging the capacity uh, so yang itu saya um, boleh maklumkan memang we are looking deeply into how do we want to move the needle and set a more uh, a robust system eh um is it going to be totally state run is it going to be a hybrid is it going to be a cross subsidy we have to cost it uh, cuma uh, tugas kementerian ekonomi bila kita buat perancangan 5 tahun 10 tahun ni then will see the whole projection kalau kita ambil jalan ini it's going to be state run completely how much is going to cost annual macam mana gini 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 if this is the number that we want to hit by certain years Then this is the thing yang saya ingat, allow the government the process to go through this planning. Uh, so I'm sure dia akan ada lebih banyak uh, discussion, libat urus dan sebagainya. But RMK 13 will put a very high target for preschool and for early childhood, for childcare. Eh? Yeah? Uh, so I think that, that that's enough to sebab the moment kita nak go through di integrity detail gaji sana panjang cerita lah nanti orang, -orang semua baling kerusi um, so so but i think that's enough um, so hopefully lah we will see this issue progressively being resolved lah in the next 5 10 years kalau negara kalau ada cita-cita bahawa semua anak-anak kita akan go through, through a proper, proper preschool and, and childcare in order to meet the demands of the 5 10 year down the line then we have to decide what kind of investments what kind of system and so on and we recognize even at this stage i can tell you that this has to be done holistically nationally Ia tidak lagi boleh jadi scattered apa nama ni pieceme um the problem is saya tak tahu the outcome of that final model kita akan go through that process bit by bit lah Um, soalan kedua, um, kedua kita tadi kita pasal kita Kementerian Pertanian. Um. Alright so itu dia sahabat semua jawapan-jawapan. Banyak lagi soalan sebenarnya. Eh, saya pilih beberapa soalan yang menarik perhatian saya. Jadi sahabat semua tahniah kita ucapkan kepada YB Rafizi Ramli. Saya percaya ini adalah satu usaha yang baik ya. Soalan-soalan secara live ini amat baik ya. Terima kasih kepada YB Rafizi atas inisiatif yang begitu mantap ini. Jadi sampai sini saya sampai semua sekiranya anda memberikan sebarang uh, pandangan yang anda boleh berikan di dalam ruangan komen. Jadi singkat saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apa pun kangkap dua tahun keinginan dalam bahasa belanya tepuk dada tanya selera. Sekian jadi pada Orek -Right, Nopet Channel, Sampai kita berjumpa lagi. Bye-bye.